Assalamualaikum, what is up guys? Apa khabar semua? Kembali bersama saya Azwan Jupri dalam episod terbaru untuk siri Career Mode Luqman Hakim di FIFA 21. Jadi untuk episod hari ini, perlawanan pertama kita adalah untuk saingan UEFA Champions League Round of 60. Kita kini berada di Anfield untuk second leg perlawanan di antara pasukan Napoli bertemu dengan pasukan Liverpool. Keputusan di leg yang pertama adalah seri satu sama di antara kedua pasukan. Jadi maknanya pasukan Liverpool untuk perlawanan kali ini tidak boleh dibolosi walaupun satu gol. Jadi Luqman Hakim, Mohamed Salah dan juga Diego Jota akan memulakan perlawanan dalam perlawanan kali ini. Sebentar lagi kita akan menyaksikan kesebelasan utama sepenuhnya untuk kedua pasukan. Sebelum itu, kepada anda yang baru tiba ke channel ini, pastikan anda subscribe ke my YouTube channel dan tekan butang loceng kerana masih belum terlambat lagi untuk anda mengikuti perkembangan sepenuhnya untuk Career Mode Luqman Hakim ini. Kita sekarang berada di musim yang ke-6 dan musim terakhir untuk siri Career Mode ini. Jadi kedua-dua pasukan masih lagi belum dapat memastikan kedudukan mereka untuk memasuki quarter final UEFA Champions League. Jadi pasukan Liverpool dan pasukan Napoli kedua-duanya mestilah memberikan performance dan juga prestasi terbaik mereka sepanjang perlawanan pada malam ini. Untuk pasukan Liverpool, ini dia kesebelasan utama mereka di bawah kelolaan Jurgen Klopp. Pasukan Liverpool masih lagi menggunakan formasi 4-3-3 dan kepercayaan diberikan kepada Diogo Jota, Luqman Hakim dan Mohamed Salah di bahagian harapan. Dan kali ini kita menyaksikan Marquinhos akhirnya kembali ke posisi centre back. Untuk pasukan Napoli, kita dapat menyaksikan Marcel Sabitzer, penjaring gol sulung untuk pasukan Napoli dalam perlawanan yang lalu, masih lagi kekal dalam kalangan kesebelasan utama. Dan Osimhen, Martins dan Gilhart akan berada di bahagian hadapan untuk pasukan Napoli. Jadi sekali lagi nampaknya Luqman Hakim akan memulakan perlawanan dengan stamina kurang daripada separuh. Namun Diogo Jota, hasil kerjasama di antara Luqman Hakim dan Diogo Jota telah menjadikan gol awal di Stadium Anfield. Stadium yang pastinya mempunyai banyak sejarah untuk UEFA Champions League bagi pasukan Liverpool. Kali ini mereka mendahului perlawanan seawal minit yang ke-4 setelah Diogo Jota berjaya menjumpai ruang dalam kawasan kotak penalti pasukan Napoli. Kita saksikan lagi sekali bagaimana rembatan kaki kiri daripada Diogo Jota telah mudah sahaja menewaskan goalkeeper pasukan Napoli. Kedudukan sekarang aggregate Liverpool 2, Napoli 0. Serius tak expect dia akan try daripada situ. So kita saksikan lagi sekali percubaan daripada Osimhen jauh daripada luar kotak penalti. Nampaknya mulai merasakan tekanan daripada pertahanan pasukan Liverpool yang langsung tidak memberikan ruang untuk pasukan Napoli memasuki kawasan kotak penalti mereka. Dan ini dia laporan kecederaan untuk pasukan Liverpool. Marquinhos nampaknya mengalami sedikit kecederaan. Setakat ini masih belum lagi dipastikan tahap keseriusan kecederaan tersebut. Luqman Hakim cuba mencari ruangan kosong untuk dihantarkan kepada Alexander Arnold. Namun kini Alexander Arnold kembali mendapatkan possession. Luqman Hakim, Mohamed Salah, Diogo Jota. Oh, percubaan yang cukup ambitious daripada Diogo Jota dari angle yang cukup sukar sebenarnya untuk menyempurnakan jaringan. Luqman Hakim, cantik hantarannya kepada Mohamed Salah. Kini Mohamed Salah mencari hantaran kepada Luqman Hakim di tengah. Namun hantaran tersebut tepat ke arah Naby Keita dan diganggu oleh pertahanan pasukan lawan. Kini Luqman Hakim masih lagi mengawal keadaan, menyerahkan bola kepada Gomez Lopez. Gomez Lopez masih lagi teragak-agak untuk mengembalikan bola kepada Luqman Hakim. Luqman Hakim, Naby Keita. Sekali lagi Naby Keita dihalang oleh Vallejo, pertahanan pasukan Napoli. Dan itu dia tiupan whistle penamat untuk separuh masa pertama. Jadi jaringan 1-0 daripada Diogo Jota, hasil hantaran daripada Luqman Hakim memberikan kelebihan kepada pasukan Liverpool mendahului Napoli. Jadi sama-sama kita saksikan di separuh masa kedua pertemuan di antara pasukan Liverpool dan pasukan Napoli. Luqman Hakim menyerahkan bola kepada Phil Foden. Naby Keita, kini Luqman Hakim. Mudah sahaja jaringan daripada Luqman Hakim menewaskan pertahanan dan juga penjaga gol pasukan Napoli. Jaringan yang cukup mudah untuk disempurnakan dan begitu tenang bagi Luqman Hakim memberikan jaringan kedua untuk pasukan Liverpool dalam perlawanan kali ini.
Pertemuan di antara pasukan Napoli dan Liverpool kali ini nampaknya memberikan berita gembira kepada penyokong pasukan Liverpool dan juga Lukman Hakim. Kita saksikan lagi sekali bagaimana Lukman Hakim dengan begitu tenang menghantar bola masuk melewati gawang pasukan Napoli. Jadi kedudukan sekarang secara aggregate pasukan Liverpool 3, Napoli 1. Hisaj kini berada di kawasan kiri padang, bertembung dan bertemu dengan Marquinhos. Menyerahkan bola kepada Merino. Kini pasukan Napoli berpeluang untuk menjaringkan gol pertama mereka dalam perlawanan kali ini. Pasukan Napoli masih lagi belum mau menyerah kalah nampaknya. Jaringan daripada pasukan Napoli yang tiba di minit ke-61 perlawanan. Kita saksikan lagi sekali bagaimana pertahanan pasukan Liverpool agak leka, tidak mengawal dan juga mengikuti penyerang daripada pasukan Napoli ini. Kita saksikan lagi sekali bagaimana Harit mudah sahaja menewaskan Alisson Becker setelah tiada pertahanan yang mengikutinya. Jadi itu dia, Lukman Hakim akan dikeluarkan awal dalam perlawanan kali ini di minit ke-62 perlawanan. Dan kita akan memberikan kepercayaan kepada semua rakan sepasukan kita. Kita akan simulate the rest of the match. Oh, tolonglah menang. Oh, itu dia. Pasukan Liverpool berjaya menewaskan Napoli dengan aggregate 3-2. Ha, so kita akan masuk ke quarter final. Okay, so sekarang ini kita berjaya mara ke pusingan quarter final dan akhirnya ketumpuan kita berikan dahulu ke English Premier League, yang mana kita ketinggalan 3 mata daripada pasukan Everton. Walau bagaimanapun, kita ada kelebihan 2 perlawanan. Ha, so kita ada peluang untuk memintas pasukan Everton. Jadi sama-sama kita saksikan perlawanan yang seterusnya. Bukanlah perlawanan yang mudah. Kita akan bertemu dengan pasukan Manchester City untuk mengutip 3 mata di hadapan penyokong pasukan Manchester City. Jadi untuk aksi English Premier League kali ini, pasukan Manchester City di bawah kelolaan Jurgen Klopp, di bawah kelolaan Pep Guardiola, sekali lagi akan bertembung dengan pasukan Liverpool. Dan kini pasukan Manchester City dengan formasi 4-3-3 untuk pasukan di bawah bimbingan Pep Guardiola ini, kita sekali lagi akan memberikan peluang kepada pasukan Liverpool untuk menewaskan pasukan Manchester City di hadapan penyokong mereka seperti mana yang mereka lakukan sebelum ini. Jadi untuk perlawanan kali ini, kita menyaksikan Paul Pogba kembali dalam kesebelasan utama digandingkan dengan Thomas Partey dan Milankovic Savic di bahagian tengah padang. Dan nampaknya semua posisi okey. Ha, so Jurgen Klopp dalam episod kali ini dia kurang sikit mabuk dia. Milankovic Savic menyerahkan bola kepada Mohamed Salah. Mohamed Salah mencari Lukman Hakim. Dan kini Lukman Hakim menyerahkan bola kepada Thomas Partey. Pasukan Liverpool mengekalkan possession dalam kawalan mereka dengan begitu tenang. Sergei. Kini Paul Pogba mengawal keadaan. Paul Pogba mencari Lukman Hakim. Lukman cuba untuk menyerahkan bola kepada Thomas Partey yang mencari ruangan dalam kawasan kotak penalti. Namun tenang sahaja pertahanan pasukan Manchester City menghentikan gerakan serangan mereka. Kini Paul Pogba dan Thomas Partey berganding bahu di kawasan midfield. Lukman Hakim diberikan kepercayaan bersama dengan Sadio Mane pula kali ini nampaknya. Setelah Diogo Jota diberikan rehat. Dan sebenarnya hampir keseluruhan skuad pasukan Liverpool dalam perlawanan kali ini memulakan stamina dengan kurang daripada setengah. Jadi kita mengharapkan mereka tidak kepenatan di tengah-tengah perlawanan. Jadi strategi kita adalah untuk make sure kita skor sebanyak mungkin gol sebelum. Salam. Sergei, Paul Pogba. Kini Lukman Hakim memasuki kawasan final third dan menyerahkan bola kepada Thomas Partey. Namun percubaan Thomas Partey jauh, tidak jauh sebenarnya, terkena palang. Dan masih lagi dinafikan peluang untuk jaringan gol pertama mereka. Kemudian Raheem Sterling, bekas pemain pasukan Liverpool, memasuki kawasan kotak penalti, menyerahkan bola kepada David. Sekali lagi David menjaringkan gol pertama untuk pasukan Manchester City dalam pertembungan di antara kedua pasukan ini. Kali ini dengan serangan balas yang cukup-cukup pantas yang dimulakan oleh Raheem Sterling melalui lariannya. Kita nak saksikan lagi sekali bagaimana hantaran daripada Raheem Sterling gagal untuk dimatikan dan dikendalikan dengan baik oleh pertahanan pasukan Liverpool. Kedudukan sekarang Liverpool 0, Manchester City 1. Paul Pogba
mencari peluang untuk menghantar bola ke tengah. Namun kini Paul Pogba dikawal oleh dua pemain Manchester City dan dijatuhkan untuk mendapatkan sepakan percuma bagi pasukan Liverpool. Jadi Lukman Hakim akan diberikan kepercayaan untuk mengambil sepakan percuma ini. Ini dia percubaan daripada Thomas Partey, sekali lagi tersasar. Hasil sepakan percuma daripada Lukman Hakim gagal disempurnakan oleh Thomas Partey. Itu dia David, hantaran yang cukup cantik, cukup menarik untuk Raheem Sterling. Kini mereka berada dalam kawasan yang agak bahaya. Percubaan daripada Raheem Sterling, rebatan daripada luar kotak penalti, mencuba untuk menjaringkan gol sendiri. Jadi setakat ini kedudukan masih kekal 1-0. Ini dia, sekali lagi David menerima hantaran daripada rakan sepasukannya. David berpeluang untuk menjaringkan gol kedua perlawanan untuk pasukan Manchester City. Pasukan Liverpool dimenam di hadapan penyokong pasukan Manchester City kali ini. Dengan dua serangan balas daripada pasukan Manchester City, kedudukannya dijaringkan oleh David. Defensive line yang terlalu tinggi nampaknya kali ini menjadi masalah kepada pasukan Liverpool. David sekali lagi memasuki kawasan kotak penalti pasukan Liverpool dan kali ini berjaya untuk dihentikan. Dan tiupan whistle penamat untuk separuh masa pertama ditiupkan oleh pengadil perlawanan. Pasukan Liverpool diberikan peluang untuk bernafas dan mengatur semula strategi mereka. Manchester City pastinya gembira dengan prestasi daripada Jonathan David dengan dua jaringan daripada dirinya. Kedudukan di separuh masa pertama, Manchester City 2, Liverpool 0. Pasukan Liverpool memerlukan keajaiban untuk mereka sekurang-kurangnya berjaya mendapatkan dua gol dalam perlawanan kali ini. Dan kini Mohamed Salah cuba mencari hantaran dan Lukman Hakim gagal untuk mendapatkan semula possession daripada pertahanan pasukan Manchester City. Dan kini serangan balas sekali lagi dilancarkan oleh mereka. Bernardo memasuki kawasan final third dan kini tiba dalam kawasan kotak penalti pasukan Liverpool. Cuba untuk mencari ruang dan menghantarkan bola kepada Lo Celso, namun kali ini berjaya dimatikan oleh Sergej Milankovic-Savic. Lukman Hakim kali ini berpeluang untuk memasuki kawasan kotak penalti pasukan lawan dan nampaknya Van de Beek berjaya membayangi larian Lukman Hakim. Jadi Lukman Hakim dan Mohamed Salah akan dikeluarkan. Nampaknya pasukan Liverpool memilih untuk merehatkan kedua penyerang mereka dan kita akan simulate the rest of the match. Keputusan dia adalah jadi Liverpool tewas di tangan pasukan Manchester City 2-0. Jadi itu dia kedua perlawanan untuk episod kita kali ini. Sebelum kita akhiri episod ini, kita lihat dulu kedudukan dalam Liga Perdana Inggeris. Masih lagi pasukan Everton mendahului dengan 66 mata. Pasukan Liverpool sebenarnya masih lagi mempunyai peluang untuk mengejar. Dan dengan itu, terima kasih saya ucapkan kepada semua yang menonton sehingga ke penghujung episod kali ini. My name is Azwan Jupri. Pastikan anda subscribe to my YouTube channel dan tekan butang loceng sehingga kita bertemu lagi dalam episod yang akan datang. Assalamualaikum.